Assalamualaikum dan selamat sejahtera murid-murid. Mari kita teruskan pelajaran kita pada hari ini dengan unit 8 Jatanegara mengenai tajuk Sejarah Jatanegara. Objektif pembelajaran, pada akhir pembelajaran murid dapat yang pertama menyatakan sejarah Jatanegara. Baiklah murid-murid, ini merupakan lambang Jatanegara bagi negara kita iaitu negara Malaysia. Setiap negara mempunyai lambang negara masing-masing. Sekarang mari kita lihat apa maksud jata. Jata merupakan lambang kebesaran negeri ataupun negara. Mari kita kenali jata negara. Jata negara merupakan lambang rasmi kebesaran dan kedaulatan Malaysia. Jata negara juga merupakan simbol perpaduan, kemegahan dan identiti rakyat Malaysia. Jata negara boleh dilihat dalam dokumen rasmi. Ini merupakan contoh jata negara yang terdapat dalam dokumen pengenalan diri. Mari kita lihat yang pertama, ini merupakan pasport Malaysia ataupun dokumen perjalanan. Di dalam ini terdapat lambang jata negara Malaysia. Dokumen yang kedua merupakan kad pengenalan. Di bahagian belakang kad pengenalan terdapat lambang jata negara. Dokumen yang ketiga iaitu MyKid. Di dalam MyKid ini juga terdapat lambang jata negara. Dan dokumen yang keempat merupakan surat beranak, juga sama ada lambang jata negara di bahagian atas. Mari kita kenali sejarah jata negara. Jata negara diperkenankan oleh Raja-Raja Melayu. Jata negara melalui beberapa perubahan dari semasa ke semasa. Mari kita lihat contoh jata negara bermula daripada tahun 1948, 1963, 1965 dan juga sekarang iaitu kini. Mari kita lihat sejarah jata negara pada tahun 1948. Jata negara telah diperkenalkan pada tahun 1948. Di dalam jata negara ini terdapat lambang 5 bilah keris. Kemudian terdapat 4 warna di dalam petak iaitu warna putih, merah, hitam dan juga kuning. Okey, di dalam jata negara ini terdapat 2 ekor harimau di sebelah kanan dan juga kiri. Terdapat lambang Pulau Pinang dan Negeri Melaka. Di dalam jata negara pada tahun 1948 terdapat bintang pecah 11. Bulan sabit berwarna kuning dengan cogan kata bersekutu bertambah mutu yang ditulis dalam tulisan Jawi dan bahasa Inggeris. Mari kita lihat jata negara pada tahun 1963. Jata negara telah diubah selepas penubuhan Malaysia. Terdapat lambang Singapura, Sarawak dan Sabah diletakkan di sebelah bawah pada pensai. 4 warna di dalam petak iaitu putih, merah, hitam dan juga kuning. Terdapat bintang pecah 14 dan juga bulan sabit. Lambang Negeri Melaka telah diubah kepada pokok Melaka. Cogan kata bersekutu bertambah mutu telah diubah kepada bahasa Melayu. Jata negara bagi tahun 1965 terdapat pengguguran bagi lambang Singapura telah digantikan dengan lambang bunga raya. Terdapat lambang 5 bilah keris. Terdapat juga 2 ekor harimau, maksudnya sama dengan tahun 1948 dan 1963. Terdapat 4 warna di dalam petak iaitu putih, merah, hitam dan juga kuning. Ini kekal daripada tahun 1948. Kemudian bintang pecah 14 dan terdapat bulan sabit. Lambang Pulau Pinang, Melaka, Sabah dan juga Sarawak dan cogan kata telah dikekalkan. Mari kita lihat sejarah jata negara pada masa kini. Terdapat kemaskini pada lambang Pulau Pinang.
rekaan dua ekor harimau pada belah kanan dan pada belah kiri telah diubah kepada yang lebih realistik. Perubahan pada lambang negeri Sabah dan juga Sarawak. Bintang pecah 14, bulan sabit, 5 bilah keris dan pokok Melaka dikekalkan. Empat warna yang berada di dalam petak iaitu warna putih, merah, hitam dan juga kuning masih dikekalkan. Cogan kata bersekutu bertambah mutu juga dikekalkan. Baiklah, sekarang mari kita bincangkan tugasan yang hendak dibuat. Murid perlu isi tempat kosong tentang jatah negara dengan jawapan yang sesuai. Jawapan telah diberikan iaitu jatah negara, rasmi, dokumen, identiti dan kebesaran. Mari kita lihat soalan yang pertama. Jatah bermaksud lambang, tempat kosong bagi sesebuah negeri atau negara. Jadi jawapannya kita perlu pilih di bahagian atas. Jadi jawapannya jatah bermaksud lambang kebesaran bagi sesebuah negeri atau negara. Mari kita lihat nombor 2. Salah satu lambang identiti negara kita ialah jawapannya jatah negara. Okey, jatah negara ini berfungsi sebagai lambang identiti. Mari kita lihat soalan yang ketiga. Jatah negara merupakan lambang rasmi kerajaan Malaysia. Yang keempat, lambang ini sering dipamerkan di pejabat kerajaan serta digunakan pada dokumen rasmi kerajaan. Nombor 5. Kewujudannya dapat menjadi simbol perpaduan kemegahan dan identiti rakyat Malaysia. Baiklah, jadi cikgu minta murid-murid untuk lengkapkan tugasan ini di dalam buku sejarah.